Y blanco, blanco, ¿no? Te voy a Q destroy. Sorry, nivel. Aku udah tembak Rin. Eh, seorang turun tu. Dua orang tu turun. Allah, kill dia 122. Kill dia 122. Allah, seorang je. Kill dia 122. Penat tu. Macam. Wui! Wow! Betul ke? Ada patah, ada patah, ada patah. Clip bodoh.